يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Maizatul Atika binti Yusof from Kuliah Bayar KHS. So the annual language enhancement program is very interesting and beneficial program which is we can gain a lot of informations about Quran. Then the objective of this program is to create Quranic environment among students, to highlight the importance of Quran in human's life and enhancing the quality of practicing tajwid. And then here I would like to give a big appreciation and thanks to Ustazah Siri Alfa for introducing me this program. Sururuhum luqiya hayatuhum Quran aswatuhum masra suduruhum Allahu Akbar Allahu Akbar Tadarasu ma'na tadabbaru maghza wasta'dabu at-tahliq bi jannati al-Qur'an تذكروا جبريل يهل بالتنزيل والمصطفى Adi, kakak tengah baca apa tu? Oh, kakak tengah baca tentang kisah isteri Nabi Musa alaihissalam. Wah, macam best. Boleh tak kakak tolong ceritakan pada adik? Boleh, adik nak dengar ke? Nak. Okey, mari sini kakak ceritakan. Kisahnya bermula apabila Nabi Musa AS berada dalam perjalanan ketika pelarian akibat diburu oleh bangsa Qibti iaitu bangsa Fir'aun. Baginda telah ditakdirkan bertemu dengan sekumpulan orang yang sedang memberi minum kepada binatang ternakannya di Madian. Baginda AS telah membantu dua beradik perempuan memberikan air kepada binatang ternakan mereka. Secara ringkasnya, Nabi Musa AS kemudiannya dijemput oleh bapa perempuan tersebut ke rumah. Dikisahkan oleh Al-Quran, ketika berbicara dengan ayahandanya, perempuan ini mencadangkan suatu cadangan yang mengangkat darjat iman, taqwa, soleh dan sifat amanah pada Nabi Musa AS. An hamalatil Quran bi'alamil insan kullun lahu maydan wa laysa a'la shan min hamalatil Quran fi'alamil insan kullun lahu maydan wa laysa a'la shan min hamalatil Quran aswatuhum masra.